Selamat pagi dan salam sejahtera bersama saya Rita Alisis Malik dalam Berita Pagi Sabah edisi Kamis 30 Julai 2020. Jabatan Kesihatan Negeri Sabah JKNS mengesahkan lebih 70% kes COVID-19 yang dikesan di negeri ini adalah kes tidak bergejala. Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Kristina Rundi berkata JKNS tidak pernah berhenti mengesan mereka yang berisiko dan pengesanan kes tidak bergejala perlu dilakukan secara meluas dan segera menerusi aktiviti saringan yang dilakukan. Datuk Dr Christina berkata JKNS turut menyasarkan aktiviti saringan dalam kalangan mereka yang berisiko mendapat jangkitan virus itu termasuk menjejaki para pekerja di kawasan pembinaan dan sekolah-sekolah. Semua kes-kes yang kita lihat sejak kebelakangan ini tidak ada simptom. Jadi tidak ada jadi kita tidak boleh mengharapkan orang yang ada simptom itu untuk datang kepada kami baru kita saring. Semua orang-orang ni tidak ada tidak ada simptom. Beliau ditemui media di Kota Kinabalu ketika diminta mengulas tentang usaha menangani peningkatan kes positif COVID-19 di negeri ini. Sementara itu, Sabah merekodkan satu kes positif COVID-19 baru semalam, menjadikan jumlah keseluruhan kes COVID-19 di negeri ini 393. Pesakit yang merupakan warga negara itu dikesan melalui kes saringan bergejala di Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu. Sehingga kini, 11 pesakit sedang menerima rawatan dengan Kota Kinabalu dan penampang masing-masing 4 orang, Tawau, Lahad Datu dan Papar masing-masing seorang. Sandakan kini kembali zon hijau apabila pesakit terakhir di daerah itu sembuh, menjadikan jumlah keseluruhan pesakit sembuh 375 orang. Rakyat diminta untuk terus mengamalkan kebiasaan baharu dan mematuhi prosedur operasi standard SOP ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP bagi memendung peningkatan kes COVID-19 di negeri ini. Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Datuk Frankie Poon Ming Fung berkata, pematuhan SOP dan kebiasaan baharu termasuk memakai pelitup muka serta mengamalkan penjarakan sosial perlu terus ditekankan. Menurut Datuk Frankie, langkah itu penting untuk memastikan perintah kawalan pergerakan PKP seperti dikuatkuasakan pada Mac lepas tidak dilaksanakan sekali lagi. Justru PKPP boleh diteruskan dalam usaha memulih semula ekonomi yang terjejas dalam tempoh itu. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan penyerahan peralatan bantuan pernafasan sumbangan Yayasan Temasek dari Singapura di Kota Kinabalu. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Frankie berkata beliau bersetuju dengan keputusan Kerajaan Persekutuan mewajibkan pemakaian pelitup separuh muka di tempat awam yang sesak mulai 1 Ogos ini sekaligus menyifatkan ia sebagai arahan terbaik. Jelasnya, Kerajaan memandang serius kes aktif yang sedang dirawat di negeri ini memandangkan dalam tempoh tiga hari terakhir bermula 26 Julai lepas Sabah mencatat lapan kes positif. Justru, rakyat diminta untuk terus berwaspada dan tidak memandang ringan risiko ancaman COVID-19. Sementara itu, langkah kerajaan mewajibkan pemakaian pelitup separuh muka di kawasan tumpuan umum mulai 1 Ogos ini mendapat reaksi positif masyarakat Sabah. Ketika ditemui pemberita RTM di Kota Kinabalu, rata-rata orang ramai menyambut baik langkah tersebut demi keselamatan bersama. Saya ingat untuk keselamatan sendiri dan juga awam, patutlah memakailah takut itu ada kali kedua MCO lagi memang ini adalah kelugian untuk semua orang lamai lah. Bagi saya kita perlu perlu mengikuti apa yang KKM telah berikan wajib memakai mask dan kita sepatutnya seperti frontliner kalau nampak orang yang tidak pakai mask kita tegur. Jadi bukan menolong membantu dia nanti kena denda kah tapi untuk kesihatan semua adalah lebih baik banyak pemakaian emas di mana-mana saja dan kalau kalau boleh kan kerajaan akan akan ataupun taruh wakil untuk memantau mana tahu ada yang tidak cukup emas dan akan kerajaan bakalkan untuk sepenuhnya untuk rakyat bukan saja dari satu gus ini sampai bila-bila pun selagi ini maksud saya covid 19 sebelum lagi hilang mesti diteruskan memakai ini yang apa ini pelitup pelitup ini. Regimen 516 Askar Watania sentiasa bekerjasama dan akan bergerak bersama dengan pihak berkuasa dalam usaha memutuskan rantaian penularan pandemik COVID-19 di negara ini khususnya di Sabah. Komander Brigadier General Tan Sri Liu Yun Fah berkata pihaknya tidak hanya terlibat di sepanjang penugasan di lapangan, malah turut berperanan menjadi mata dan telinga melaporkan sebarang salah laku sepanjang penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP ketika ini. Kita memainkan peranan maupun di setiap pelusuk yang ada askawatannya. Kita sentiasa bekerjasama dengan pihak berkuasa apabila anggota askar walaupun bukan dalam tugas mereka nampak ada perhimpunan yang melebihi melanggar peraturan minta mereka lapor segera supaya perkara itu dapat ditangani dengan selamatnya. Beliau ditemui pemberita selepas program ziarah kasih ke Mahat Tahfiz Hasha Bushahid di Bombalai Tawau. Dalam pada itu, Tan Sri Liu menzahirkan kepercayaan yang diberikan ke atas Askar Wataniah dalam menangani pandemik COVID-19. Lebih 100 anggota Regimen 516 Askar Wataniah terlibat dalam penugasan sepanjang PKP dikuatkuasakan pada 18 Mac lalu. Terdahulu, Tan Sri Liu menyampaikan sumbangan berupa wang tunai dan pelitup separuh muka untuk kegunaan tenaga pengajar dan pelajar tahfiz berkenaan. Kurang seminggu lagi sesi persekolahan bagi murid tadika dan sekolah rendah di bawah kendalian dan pemantauan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahins akan beroperasi semula. Pelbagai persiapan awal dilakukan pihak sekolah bagi memastikan sesi pengajaran dan pembelajaran yang bermula selasa depan berjalan lancar. Tinjauan kru RTM ke Sekolah Rendah Islamiah dan Tadika Swasta Al-Hakim di Ketiau Putatan mendapati pihak pengurusan sekolah tidak terkecuali membuat persiapan awal termasuk melakukan operasi nyah kuman di premis sekolah. Guru Besar Sekolah Berkenaan Nur Munawarah Abdullah berkata kerja-kerja nyah kuman di Premis tersebut sudah dilaksanakan dua kali bagi memastikan tahap kebersihan ruangan sekolah sentiasa terjamin. Tegasnya ruangan masuk untuk ibu bapa menghantar anak-anak ke sekolah juga dihadkan sehingga ke kawasan pintu pagar sekolah. Dari aspek penyediaan makanan pula pihak sekolah memperkenalkan tempahan makanan secara dalam talian yang dibuat awal sehari. Kantin sekolah akan menghantar uh, makanan ke bilik darjah anak-anak lah setelah kita buat order se sehari sebelum uh, order disediakan oleh pihak kantin. Beliau ditemui pemberita RTM selepas memantau operasi nyah kuman di sekolah berkenaan di Putatan. Sekolah rendah Islamiah dan tadika swasta Al-Hakim mempunyai lima orang guru dan lebih 70 murid peringkat tadika dan sekolah rendah. Kadar indeks jenayah di Sandakan dari Januari hingga Julai tahun ini menurun sebanyak 22 kes kepada 319 berbanding 341 kes tempo sama tahun lalu. Ketua Polis Daerah Sandakan SCP Muhammad Azhar Hamid berkata sebanyak 52.66% kes berjaya diselesaikan tahun ini dengan 48.6% telah dihadapkan ke mahkamah. Sementara itu sepanjang Jun hingga Julai Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Sandakan berjaya menyelesaikan 41 kes jenayah. Ia melibatkan anggaran kerugian bernilai RM90,000 dan barangan rampasan bernilai kira-kira RM60,000. Menurut ACP Muhammad Azhar, 53 suspek terdiri 25 warga tempatan dan 28 warga asing berumur lingkungan 23 hingga 40 tahun berjaya di berkas. Mereka disyaki terlibat dalam pelbagai kegiatan jenayah seperti samun, kes pecah rumah dan curi kenderaan. Hasil pemeriksaan saringan hujan air kencing kepada kesuluhan suspek ini, didapati 40 daripada mereka ini didapati positif uh, dadah jenis uh, itu iaitu syabu. SCP Muhammad Azhar berkata kejayaan tangkapan itu hasil kerjasama masyarakat awam yang menyalurkan maklumat kepada pihak polis. Antara kes yang berjaya diselesaikan ialah kes samun melibatkan geng band yang melakukan dua kes samun di Bandar IJM dan Jalan Lela Sanakan bulan ini. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR melaksanakan urusan pameran rang daftar pemilih tambahan RDPT bagi suku tahun kedua tahun 2020 ST2 Palang 2020 selama 14 hari bermula semalam hingga 11 Ogos ini di seluruh negara. Menurut kenyataan SPR, RDPT ST2 Palang 2020 itu mengandungi 48,957 permohonan pendaftaran pemilih baru daripada warga negara yang layak dan 7574 permohonan pertukaran bahagian pilihan raya daripada pemilih berdaftar yang telah memohon dalam tempoh antara 1 April hingga 30 Jun 2020. Kali ini SPR tidak meletakkan salinan buku RDPT di tempat-tempat pameran. Sebaliknya hanya meletakkan sehelai notis bersaiz A4 yang mengandungi kod QR RDPT bagi bahagian pilihan raya parlimen yang berkenaan sahaja. Kaedah itu bagi mengelak orang ramai menyemak nama dalam RDPT dengan menyentuh buku RDPT yang seterusnya boleh menyebabkan penularan wabak COVID-19. Kaedah penggunaan kod QR gambar mendapat reaksi positif orang ramai. Boleh cimat masa dan cimat prosedur lah. Jadi itu rekod kan boleh simpan selama lama. Generasi muda mungkin memudahkan sebab tahu menggunakan tu smartphone kan. Tapi kalau warga emas mungkin ada menyusahkan sedikit sebab mereka tidak guna teknologi sekarang. Bah. Memang memudahkanlah. Lagi satu dengan keadaan kita yang sekarang ini, lagi mengelakkan banyak bersentuhan. Lagi satu dalam teknologi yang sekarang ini, lagi memudahkanlah. Semakan RDPT ST2 2020 juga boleh dibuat melalui beberapa kaedah seperti hadir ke 912 tempat pameran di seluruh negara dan mengimbas kod QR bagi bahagian pilihan raya parlimen yang diletakkan atau melayari portal rasmi Pejabat-Pejabat Pilihan Raya Negeri atau hadir ke pejabat pilihan raya negeri berdekatan. 18 ekor lembu disumbangkan kepada masjid dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Sibuga sempena sambutan Aidiladha Adha tahun ini. Lembu berkenaan merupakan sumbangan peribadi ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sungai Sibuga Tan Sri Musa Aman yang disampaikan wakilnya Awang Sapari Awang Sapar Selain sumbangan 18 ekor lembu turut disampaikan bantuan kewangan untuk melaksana ibadah korban di setiap masjid di kawasan berkenaan. Menurut Awang Safari, pelaksanaan ibadah korban itu akan dijalankan mengikut jadual ditetapkan oleh masjid masing-masing. Sekian berita pagi Sabah, budayakan norma baharu. Pandemik COVID-19 belum berakhir. Saya Rita Alisius Malik, salam sejahtera.